Hello, welcome back to my YouTube channel Syahmi Production. Okay, hari ni ni akan pergi tengok silat dekat Tanah Merah Kelantan, silat warisan Kelantan. Okay, ini ada apa dah, perlawanan antara wakil kampung Misti, Abel Peja, Raja Buah versus Anak Kumbang. Nak tengok? Jom, let's go. Okay, mari kita jumpa malam ni.